Hai, jumpa lagi Masak Apa Kita. Kali ni saya nak masak filet ikan dori, masak tiga rasa. Filet dori fish sweet sour. Okey. Ni ikan dori filet 5 kilo. Sebab ada hospital order untuk makan tengah hari. Okey. Dori fish filet 5 kilo. Capsicum, carrot, bawang holland, halia, bawang putih. Ni untuk goreng ikan. Ikan tu kita goreng tepung dulu. Okey. Ni tepung perasa serbaguna. Apa je nama pun tak apa. Okey, telur untuk celup ikan, lepas tu celup dalam tepung. Okey, ni untuk kuah. Serbuk lada putih, merica bubuk, chili sauce, tomato sauce, sos tiram, chili kisar atau chili bo. Okey, ini saja buat masa ni bahan-bahan dia. Nanti bahan-bahan lain saya akan bagi tahu kemudian, okey. Ni iris halus ni. Bawang putih, halia, iris halus. Okey, saya tunjuk cara nak potong carrot dengan capsicum. Kita potong capsicum. Capsicum potong dulu. Agak lebar-lebar sikit ni. Lebar-lebar macam ni. Lepas tu potong sengit. Potong sengit. Pisau kena sengit. Okey. Macam tu potong capsicum. Nanti saya buat semua eh. Okey, carrot. Potong sini, tengah ni. Okey. Lepas tu, macam ni. Sengitkan dia. Sengitkan dia. Okey. Dori. Dori. Belah dua. Sengitkan juga. Macam ni. Slice. Celup telur. Lepas tu goreng. Okay. Okay, macam tu. Nanti saya buat sampai habis eh. Dah potong capsicum tiga warna, dilepeh-lepeh macam ni. Potong serong, carrot pun macam tu. Okey, bawang holland macam ni. Okey, jom kita goreng ikan. Okey, kita letak garam sikit. Kan rasa tawar je lah pula ikan tu eh. Gaul. Minyak dah panas, sekejap lagi kita goreng. Okey, celup ikan dalam telur. Okey, saya tunjuk sekali ni, okey. Okey, ni tepung serbaguna. Masukkan. Itu kita goreng.
Okey. Saya buat sampai habis, sekejap lagi dia jumpa balik. Okay, dah masak. Besok kita masak sambal, lepas tu kita sira kat atas dia. Kita goreng lagi. Okey, saya buat sampai siang okay, kalau nak senang buat macam ni, campur telur, campur tepung, lepas tu gaul, lepas tu goreng. Banyak dah. Okey. Okey, dah siap goreng. Kita tumis kuah dia. Kita tumis sos dia. Masuk bawang putih, halia. Dia akan naik bau sekejap. Ni saya dah goreng. Kilo dapat banyak ni. Okey, kita masuk cili kisar. Masak sweet sour, macam masak sweet sour, bukan yang dekat Langkawi tu tau. Ni style masak petito. Okey, kita masakkan cili ni dulu. Okey, kita lagi jumpa balik. Kita letak sos tiram. Tomato sos. Chili sos. Okay, letak air sikit ni. Letak air sikit. Okey. Biarkan dia mengelegak. Kalau nak pekatkan, anda boleh letak tepung jagung ya.
Bancuhan tepung janggung. Janggung, jagung. Oh, ni pun dah pekat dah. Nanti tu boleh tambah kuah lagi. Okey. Capsicum, bawang Holland, apa tu? Apa lagi? Capsicum dan bawang Holland kan? Carrot. Kita letak besok. Masih nak hantar nanti. Kita letak bawang Holland sikit. Okay, ni kita letak bawang olin sikit. Ambil rasa dia. Okay, kita letak lada putih 2 sudu. Garam secukup rasa ya. Garam secukup rasa. Gula kalau perlu gula, sebab tak perlu kot sebab chili sauce dengan tomato sauce dah manis. Asam pun tak payah sebab tomato sauce dah banyak. Okey. Kalau nak pedas boleh pecah cili padi merah atau hijau. Okey, jadi kita jumpa balik. Dah mengelekap. Kita letak air lagi sikit. Kuah ni yang macam mana yang anda nak lah. Okey, biar dia mengelegak. Besok kita jumpa balik. Okey, biar mengelegak. Besok kita jumpa. Nak letak carrot, capsicum, bawang Holland. Lepas tu, ikan sekali kita gaul. Okey, gaul atau sira kat atas tu je. Okey, sekejap lagi kita buat ni ya. Selamat pagi. Kita panaskan balik. Nak letak capsicum, bawang Holland, carrot. Apa lagi? 5 semua. Lupa dah. Apa ni? Kita nak pergi ke sini. Ada macam ni. Ini tak potong. Okay, ni kita bagi dia mengelegak dulu ya. Jadi kita jumpa balik. Kita letak yang keras dulu. Kita letak carrot. Ha. Kalau yang kecil boleh potong macam ni. Kalau besar belah dua macam ni. Ni first time orang order macam ni. Ha, orang order. Dia resipi ni saya masukkan kat dalam konten ni. Ada lagi kari ayam, sayur campur, sambal belacan. Saya tak buat konten ni. Saya buat yang ni je sebab yang ni tak ada dalam channel. Okay, kita letak ni sekali lah. Capsicum. Dengan bawang Holland. Kan beria kan?
Okey, nanti kita siralah kat atas ikan tu. Ha. Cantik tak? Ha, cantik tak? Ha, jadi orang Terengganu pula. Ha, cantik. Dah macam paprik pula eh. Okey, jadi kita jumpa balik. Sayur tu jangan lama sangat. Biarkan nanti masa kita makan dia kerak-kerak-kerak kan. Lagipun kalau lama nanti nutrisi dia hilang. Betul tak doktor? Okey. Daging saya nak sira. Okey. Jom kita sira. Jom kita sira kuah tadi tu kan. Kita sira ke atas ikan yang tadi kita masak. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ha. Ni lauk orang ada-ada ni. Ha. Lauk orang FF. Okay, dah siap. Selamat mencuba ya resipi daripada masak apa kita hashtag makni Dory Filet Fish Sweet Sour. Ikan dory potongan keping. Masak tiga rasa daripada masak apa kita. Selamat mencuba tau resipi daripada masak apa kita hashtag mak. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dalam resipi. Assalamualaikum. Okey, siap dah catering untuk hari ni. Doktor dekat Sungai Buloh order. Doktor Muzakir. Hari tu Doktor Nazrin, hari ni Doktor Muzakir. Okey. Ni sayur campur. Okey, ni dory fillet fish sweet sour. Tak nampak dah ikan. Okey, ni kari ayam. Kari ayam dengan sayur campur dah ada kat dalam channel. Jadi dory fish chili pula. Dory fish fillet ni sweet sour tak ada kat dalam channel lagi. Jadi saya buat konten. Okey.